lupa like, subscribe dan share. Hashtag Bukasi Wafaat. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat yang 139 tentang adat-adat dalam peperangan dan juga adat dalam kehidupan kita. Macam mana kesinambungan ayat-ayat ini? Cerita pasal perang dan kemudian cerita pasal harta yang dikeluarkan. Mestilah harta yang baik yang mana diperoleh daripada urusan yang baik, jual beli yang baik, selamat daripada riba dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berikan jalan untuk bagaimana menjadi orang yang bertakwa sekiranya kita pernah terlibat dalam keputusan yang salah, pekerjaan yang yang kotor ataupun kejahatan-kejahatan lain, Allah bagi jalan keluar, berhenti, minta ampun dengan Allah, Allah akan ampunkan dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala masuk balik kepada cerita perang rupa-rupanya kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala sedang bawakan kepada kita satu flow di mana amalan yang baik itu dia mesti datang daripada jiwa yang baik yang mana jiwa yang baik itu dia mesti datang dengan ketakwaan yang mana ketakwaan itu adalah seseorang yang meninggalkan larangan Tuhannya mengerjakan perintah Tuhannya dan untuk peperangan kata Allah Subhanahu wa taala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin jangan kalian rasa tahinu rasa penat wala tahzanu jangan pula kalian rasa sedih wa antumul a'laun sedangkan kalian berada bersama dengan orang-orang yang tertinggi in kuntum mu'minin kalau oh, kalian adalah orang-orang yang beriman dia ada dua poin dekat sini yang pertama poin ini adalah poin untuk orang yang keluar untuk berperang dan poin yang kedua adalah ia satu pesanan kepada orang-orang yang dia itu hidup di atas ketakuan, dia meninggalkan sesuatu yang mungkin menguntungkan dunianya tapi merugikan agamanya dan ketika mana dia nak buat keputusan itu contoh macam saya cerita riba tadi kan bila dia nak tinggalkan riba tu dia akan akan susah kepada dia mungkin projek ni berjuta-juta dia kena ambil conventional sedangkan kalau ambil Islamic financing dia akan jadi lebih mahal dia perlu jaga kos dan sebagainya Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan wala tahinu jangan rasa lemah jangan rasa penat wala tahzanu jangan pula kalian rasa sedih rasa down terhadap apa yang menimpa kalian wa antumul a'laun sedangkan kalian sebenarnya berada di, di bersama dengan orang-orang yang tinggi a'laun bersama dengan orang yang di tempat yang tertinggi in kuntum mu'minin kalau kalian betul-betul seorang yang beriman so ini sebenarnya satu the only path untuk seorang yang dia itu Mahu menjadi orang yang beriman dia mesti berada di atas jalan taqwa dan ketika mana dia berada di atas jalan taqwa baik ketika dia keluar untuk berperang dia mungkin menang dia mungkin kalah dia mungkin cedera dia mungkin keluarganya terbunuh and this is happen to Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika perang Uhud begitu juga dengan orang yang dia itu terpaksa meninggalkan banyak perkara yang selama ini menguntungkan dunianya Namun sekarang dia dah belajar, dia dah tahu yang Allah Subhanahu wa taala suruh dia untuk tinggalkan dan ada kalanya kerana mengejar ketakwaan itu dia perlu untuk mengorbankan sedikit daripada bahagian perniagaannya, sedikit daripada hartanya, mungkin income-nya akan berkurang. Mungkin, tapi ini adalah sangkaan manusia semata-mata tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala dah bagikan jaminan. Jangan sedih, jangan rasa penat kalian berada di tempat yang tertinggi sekiranya kalian benar-benar beriman iyamsaskum qarhun faqad massal qaum qarhum mislu sekiranya kalian in maksudnya kalau kalaulah kalian ketika mana dalam peperangan uhud so now it is related to ayat yang tadi yang Allah kata jangan rasa letih jangan rasa penat jangan jangan rasa down beginilah kehidupan ada masanya kita berjaya ada masanya kita kita gagal dan apa yang penting adalah pelajaran yang kita ambil sama ada ketika kita mencapai kemenangan ataupun kita ditimpa dengan kesusahan dalam apa pun usaha kita hanya perlu pastikan usaha itu adalah berlandaskan kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala <tik> iyamsaskum qarhun kalaulah kalian mendapat luka ataupun kalian tercedera faqad massal qauma qarhum mithluh orang-orang yang menyerang kalian juga massal qauma qarhum mithluh mereka juga mendapat luka yang sama yakni ketika Uhud muslimin kalah pada fasa yang kedua saya dah ceritakan pada fasa yang pertama and now dah masuk kepada fasa yang kedua Allah Subhanahu wa taala motivate every single of muslimin termasuklah kepada kita umat yang terkemudian. Apabila kalian merasa kalian luka dari sudut apa yang kita hilang kawan-kawan, hilang uh, panca indera, antaranya apa yang berlaku kepada Talhah bin Ubaidillah yang mana kata Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Talhah bin Ubaidillah ni orang yang meletakkan badannya di atas badan Nabi Nahri duna nahrak Tengkuk aku menjadi tengkuk engkau ya Rasulullah Tuan-tuan ada tak orang yang tuan-tuan sayang yang tuan-tuan sanggup buat benda tu mungkin keluarga anak isteri suami tapi sekarang ni satu orang sahabat dia buat untuk Nabi dan kita adakah kita akan buat benda yang sama untuk Nabi kita sedangkan kita tahu Nabi kita tak suka buat ini kita buat sedangkan kita tahu Nabi kita larang untuk buat yang ini kita buat sedangkan kita tahu Nabi kita suruh buat yang ini kita tinggal tapi kita dok beria sebut nasyid nyanyi kan lagu Mahir Zain tu yang saya tegur dalam Facebook tak boleh sebut saya baik tu tak boleh sebut Nabi tidak menyeru kita datang ke Madinah Nabi dah wafat bila masa kita datang ke Madinah menyahut seruan Nabi tidak sama sekali Talhah bin Ubaidillah meletakkan badannya untuk melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu dah dikepung oleh tentera berkuda dan tentera musyrikin Makkah yang dah berpatah balik asalnya tadi dia lari dan sekarang dah berpatah balik kerana mereka telah pun dapat mendapat satu posisi yang terbaik and now what happened Talha bin Ubaidillah menanggung ratusan tetakan dan juga tusukan daripada tentera musyrikin Makkah yang mereka tak tahu pun di bawah itu adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana kesibukan perang tu dan adanya Mus'ab bin Umair radhiyallahu an yang juga gugur syahid di medan Uhud mengibar-gibarkan panjinya untuk menjauhkan tentera musyrikin daripada kawasan yang dia juga tak tahu Nabi di mana ketika itu. Sedangkan Nabi berada di bawah perlindungan Talha bin Ubaidillah. And what happened now is Abu Bakar, Umar dan juga heroik heroik kita tadi dah pun berjaya patah balik dan menggerakkan tentera sehinggalah ke pinggir banjaran Uhud yang dikatakan kawasannya adalah Maharis. wallahu alam ini tak sabit tak tak tepat sebenarnya. Jadi dibawalah ke sana dalam keadaan Talhah bin Ubaidillah pitam, pengsan ketika itu. Jari-jemarinya putus kerana dia tahan pedang yang yang sampai ke badannya dengan tangannya yang kosong bare hands. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man, man ahabbu ayan zura syahidin yamshi fil ardh fanzur ila Talha bin Ubaidillah. Siapa yang nak melihat seorang syahid yang masih berjalan di atas muka bumi? Maka lihatlah kepada Talhah bin Ubaidillah. So Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan apabila kalian mendapat kecederaan, kalian sakit, kalian down, kalian disakiti, kalian rasa kehilangan. Faqad masal qawman qarhum mithluh. Itu juga adalah apa yang telah dirasai oleh orang-orang musyrikin yang mereka juga mendapat luka yang sama dalam peperangan Badar. Abu, Abu. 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 Abu.